orang lagi kita jemah orang Islam. Sebenarnya jemah Muslim di sini ni, ni kalau tengok ada kalimah Muslim tu kan, Muslim di sini ni, kejemahan yang paling tepat, orang kena tabungi, tak kena orang. Nak panggil apa sini, jemah sini? Tak kacau orang, tak kena orang. Tak kena orang ni, maknanya, dia tidak menzalimi orang lain. Dia tidak melakukan penindasan terhadap orang orang lain. Kita dengar orang ni, Syekh, yang pertama ni, dia bincang ada usul, al-amru wal-ma'ruf, al-amru bil-ma'ruf, wa-nahyu Al-amru bil ma'ruf wa nahi munkar Bermakna kita nak menyelamatkan orang lain daripada berada dalam kekalutan. Betul tak? Orang tu buat satu benda jahat, kita sikap kita kena berhentikan dia daripada melakukan maksiat. Cuma masa kita nak berhenti maksiat tu biar berhikmah, biar nampak bijak. Jangan kita berhenti itu melahirkan masalah maksiat masa yang lain. Jangan. Kadang-kadang kita ni kadang, -kadang, kadang, kadang kita kena ingat eh. Kadang-kadang kita melakukan satu tindakan untuk menutup maksiat, dia melahirkan maksiat lagi besar. Tindakan itu salah. Ingat tu. Contohlah baru ni ada orang nak sembah dengan anak. Dia dok timbul, dia timbul persoalan dia kata, "Kenapa kita di Selangor ni kita tak tutup kilang arak terus?" Ini satu masalah juga ni. Kilang arak tu besar tu. Okey, kita kata kita tutup jelah. Tutup jelah. nanti dia tak lain orang kafe marah. Ah, oh, orang kafe marah tu dia, tutup tutup jelah. Nampak dia selalu berfikir tu. Cuba kita fikir, kita tutup kilang arak ni memang nahi mungkar. Betul. Arak ni mungkar, kan? Jadi kita tutup, kita dah melakukan nahi muka. Cuba kita fikir, bila kita tutup kena larat, akan berlaku tak mudarat lain? Mudarat apa dia? Orang kafir kerja kat ke kilang larat, berapa ribu orang kat agak. Bila dia orang berhenti, disiap contoh lah, tutup, orang ni menganggur. Bila menganggur, akan berlaku tak kecurian? Dia akan berlanjutan dengan maksiat-maksiat yang yang lain. Dan yang kedua je mungkin akan melahirkan satu persepsi di kalangan orang bukan Islam, bahawa saja mereka ni susah nak minum walhal dalam agama mereka membenarkan mereka minum arak sebab kaedah Islam ni kalau agama dia membenarkan kita tidak boleh halang sebab agama dia membenarkan lainlah agama dia halang ah kita bukan halang kalau contoh kita buka dalam kitab Hindu sebagai contoh Hindu kata haram minum arak ah ketika itu kita kena desak dia orang supaya ikut dengan agama mereka jadi agama mereka membenarkan minum arak jadi kita ni pergi halang dia orang apa yang wujud dalam agama mereka tindakan kita adalah salah salah sebab apa dalam agama dia membenarkan tapi dalam masa lama kita pesan juga pada dia orang. Kau nak minum arak, minum arak. Ke kebenaran dalam agama kamu. Tapi pesan jangan sampai satu tahap kamu mengkhianati orang orang lain. Sekarang ni kita halang tutup kilang arak. Apa akan berlaku? Mungkin pengangguran. Di kalangan orang bukan Islam. Bila pengangguran, dia akan berlaku kecurian. Berlaku, banyak berlaku. Maknanya mudarat-mudarat akan datang berlaku. Sebab tu tidak akan kita terus menutup terus silap. Tapi usaha untuk menutup itu perlu berlaku. Macam nak buat? Bagi kepahaman. Tan. Kan? kita kena ceramah kena cerita Islam pada dia kenapa arak ni haram bagi lah, hikmah eh banyak syek orang buat kajian tentang bahaya arak ni orang buat kajian macam-macam kajian dah orang nampak kerosakan yang wujud di dalam arak ni kerosakan ni ni kita kena bagi pada orang kafir biar orang kafir tahu ish oh buku oh, Allah oh, arak ni lalas sekali dia orang pakat-pakat berhenti arak babi tu babi tu kan zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu Allah Taala sebut hurrimat alaikumul maitatu wadama walahmal khinzir diharamkan kepada kamu bangkai darah dan daging babi sahabat nabi ni tu berhenti daripada makan babi tak makan babi terus walhal pada masa tu tak ada pun kajian yang menandakan rosaknya makan babi tak ada kajian masa tu tapi sebab ketaatan tu dia orang tak makan babi hari ni ni orang buat kajian orang nampak di mana bahayanya makan babi eh bahaya bagi makan babi ni kita kena cerita ke orang bukan Islam bila kita cerita orang apa tujuan biar dia orang nampak babi ni bahaya dan ekoran daripada itu mereka boleh berhenti daripada makan babi maknanya usaha penerangan tu satu benda yang wajib ha, tu kita kena, kena ambil sikap sebegitu jadi kita nak tutup kilarak ya mesti kena tutup tapi adakah sekarang kita kena fikir adakah kita tutup sekarang akan melahirkan mudarat lagi besar kalau lahir relax dulu kita kena buat penerangan mungkin kita target dalam masa 10 tahun lagi ke barulah kena arak ni kita tutup ha, kena buat lah sebab tu Syekh kalau fikir hari ni orang Islam hari ni ni sedang berdosa lagi kita orang Islam lah khususlah kita ni Selangor Alhamdulillah lah kita dah tukar kerajaan sikit lah tapi ada lagi tanggungjawab yang perlu kita kena tunaikan. Macam mana kita nak bagi kefahaman kepada orang bukan Islam itu tentang bahayanya arak, bahayanya judi, bahayanya babi. Kita kena bagi penerangan. Kalau kita tak buat, kita berdosa. Mana? Kena bagi penerangan. Supaya apa? Supaya mereka boleh tinggalkan amalan-amalan tersebut. Lebih baik lagi kita kena ajak orang ni kepada Islam lah. Eh, bila mereka ni pakai masuk, Islam. Ha, itu satu tanggungjawab yang wajib kita kena buat. Tak buat, berdosa kita. Alhamdulillah. Okay? Tak apalah. Jadi, musliman, muslim. Muslim sini maknanya tak kena orang. Tak binasakan orang. Ibrahim alaihissalam ni, dia tidak ajar dalam agama dia boleh menzalimi orang lain. Tak boleh. Bapa-bapa benda yang sama juga wujud di dalam agama Nabi Muhammad SAW. Kita tidak boleh menzalimi orang lain. Haram. Menzalimi orang lain ni. Dalam Islam tak serupa dengan agama.